Hai, selamat datang ke rancangan Ketuk-ketuk Kepala Kentut. Hari ni kita nak masak apa? Assalamualaikum. Maggi goreng, ayam bakar, mentai. Ini bahan-bahannya. Stay tuned, guys. Tomato sauce, Japanese mayo, minyak wijen, spicy seaweed. Lebih pedas dengan cili padi. Perakan limau nipis. Kacau-kacau. Buka. Masukkan Maggi. Perincah Maggi. Perincah kedua. Kaukan water. Cuci beef. Untuk Maggi ayam bakar. Cuci beef. Sos mentai. Ratakan. Toshkan dia. It's done, guys. Oh my god. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, baru lepas putus cinta, jangan risau. Lepas makan ni memang garanti kau kena papau baru. Tengah laut ada ikan pari, tepi pantai langit membiru. Tak bosan ke makan ayam hari-hari? Jom sekali-sekala try benda baru.